dalam sejuta isu hangat petang ini, tiada sebab mengapa perbincangan isu azam dipersulitkan, kata Anwar. Berita sepenuhnya, Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim berpendapat tidak ada sebab mengapa mesyuarat khas parlimen bagi membincangkan dakwaan pemilikan saham Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki dipersulitkan. Ujar beliau, isu berkenaan wajar diberi perhatian kerana ia merupakan satu tuduhan terhadap Azam dan sepatutnya mendapat ruang untuk pembelaan dan penjelasan. Susulan itu, Anwar yang juga Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR itu berkata, beliau akan berbincang dengan pengerusi jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC mengenai permasalahan tersebut. Jika tidak ada sebab mengapa hal ini dipersulitkan, mulanya yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri Azhar Azizan Harun melarang pendedahan isu tersebut kepada media. Ini bidang kuasa yang dipertua tidak boleh diperalatkan untuk menyekat perbicaraan meluas kerana ia hal melibatkan kepentingan awam. Semua orang tahu, orang di Langkawi pun tahu kes ini, katanya. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas majlis bersama Presiden Pakatan Harapan PH Anjuran PKR Cabang Langkawi di Dewan Hopeng Kuah pada Isnin. Pada 13 Januari, jawatan kuasa pilihan dan Parlimen PSC bagi agensi-agensi bawah jabatan Perdana Menteri JPM sudah meminta Pak Azbim Azab hadir ke mesyuarat jawatan kuasa itu pada Rabu depan. Bagaimanapun, pada Isnin, mesyuarat khas parlimen bagi membincangkan dakwaan pemilikan saham Azam yang dijadwal 19 Januari telah ditangguhkan. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, dan kita jumpa lagi. Bye-bye.